Okey. Kita tengok dulu, kita bincangkan dulu muka surat 94 soalan 2. Cikgu rasa soalan 1 ni cikgu rasa awak tak ada masalah. Okey, yang pertama, gambar tu dia betul ke terbalik? Apa Tefu jawab jap. Terbalik ke betul gambar ni awak nampak kat skrin? Betul. Betul. Okey, cikgu takut terbalik nanti cikgu cakap awak tak faham pula. Okey, kita bincangkan dulu muka surat 94 ni eh. Yang atas ni tolak macam biasa, cikgu rasa tak ada masalah. Yang kat bawah ni eh, kita tengok dulu yang kat bawah ni, soalan nombor soalan 2 eh. Soalan 2. Contohnya kita ambil 11 yang ni eh. 11 tolak 3. Dia bagi kotak, lepas tu satu lagi dia bagi kotak dekat depan ni sama dengan 14 tolak 9. Ya? Yeah? Okey. 11 tolak 3 dengan 14 tolak 9. Okey, kalau awak tengok kat sini, bentuk soalan dia lebih kurang sama je. Cuba kalau awak nak perasan kat sini, ini mungkin dia nak mengelirukan awak eh. Dia nak mengelirukan awak. Apa maksud cikgu nak mengelirukan awak? Awak nampak kat sini. Ini sama dengan. Okey. Maksudnya kat sini, kalau 11 tolak 3, jawapan dia akan tulis dekat sini. Ya, yeah? Jadi dekat sini dia tukar je. Jawapan dia letak kat depan, tapi awak kena tolak 14 tolak 9. Dia pusing aja. Awak nampak benda ni, dia tertukar. Dia tukarkan saja tukar. Tapi kalau ikutnya, kalau ditulis macam ni pun sama. 14 tolak 9 sama dengan apa jawapan dia, ya? Yeah? Ni soalan 14 tolak 9 ni dia sama je dengan soalan bawah ni. Cuma dia tukar je, dia bagi nak mengelirukan kita. Okey. Kita cuba jawab yang ni dulu. 11 tolak 3 untuk yang tak cukup mahir lagi. Kalau tadi cikgu tunjuk video kan, ada video tu dia pakai jari. Pakai jari boleh kalau awak mahir awak boleh guna. Tapi macam cikgu cakap hari tu, kalau jari kita ada 10 jari kita ada 10 ya. Kalau soalan tu bawah dah ada 10, kita boleh guna jari kita. Contohnya cikgu tunjuk 8 tolak 3 contohnya 8 tolak 3. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 tolak 3. Ingat tolak dengan tambah awak jangan tertukar tambah dengan tolak jangan tertukar. 8 tolak 3 cikgu kata. 8 tolak 3. Ingat tolak ni maksudnya buang buang 3. Buang 3. 1 2 3. Jadi buang 3 tinggal 5. Okey. Jadi kalau bawah daripada 10 soalan tu bawah daripada 10 kita boleh guna jari. Contohnya dekat sini 11. Macam mana kita nak pakai jari? Kalau pakai jari kaki macam ke boleh pakai jari kaki, tapi jari kaki susah awak nak lipat. Jadi kalau lebih daripada 10 tak apa awak guna cara yang cara yang mudah dulu. Buat batang mancis. Kalau awak ingat balik cikgu dah pernah bagi tahu itu. Buat je 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Sampai 11 seterusnya buang 3. Kalau buang 3, buanglah. 1, potong. 2, 3, buang 3. Jadi kira balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yang ini awak dah buat. Mungkin adalah mak ayah awak tunjukkan kan, abang ataupun kakak. Jadi yang penting jawapan tu boleh betul. Ini antara salah satu cara kira. Jadi jawapan ni adalah 8. Kita belajar dekat laptop ni. Okey, tengok kat sini nanti awak ni latihan awak dah buat ni sebagai ulang ulang kaji ataupun perbincangan untuk muka surat 94. Okey, sama juga yang bawah ni yang bawah ni macam cikgu cakap soalan bawah dengan atas sama, tapi dia dalam buku tu dia tunjukkan soalan yang bawah ni bentuk dia macam ni. Macam cikgu cakap tadi, kalau lebih daripada 10 awak terpaksa buat batang
Mancis eh. Tak apa, lambat sikit tak apa. Buat batang mancis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 eh. 12, 13, 14 eh. Ada 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 dan 14. Tolak 9. Tolak 9 jadi buang 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eh. Jadi yang tinggalnya adalah 1, 2, 3, 4, 5. Okey, 5. Ini cikgu nak bagi awak tak keliru lah bentuk soalan yang muka surat 94 ni eh. Ada dua kat sini. Jadi cikgu rasa mungkin kebanyakan daripada awak dah siapkan yang ni. Seterusnya muka surat 95. Okey, 95 ni awak belum buat betul? 95 ni awak belum buat kan? Okey, kita tengok yang ni. 95. 95 ni sebelah dia je. Okey, cikgu ambil satu contoh. Cikgu ambil soalan D eh, soalan D. D ya, yeah, D. D dia bagi dalam macam bendera macam tu. Ya. Yeah. Ada nombor 8, ada nombor 6 dan nombor 14. Seterusnya ada kotak. Dia bagi kotak lagi. Lepas tu dia suruh cari jawapan dia. Lepas tu ada kotak lagi. Soalan D eh, muka surat 95. Cik. Ya, ada siapa nak cakap tu? Okey D. Sebab cikgu tunjuk satu contoh je soalan D eh, yang D. Sebab yang lain bentuk dia lebih kurang sama saja. Okey D, muka surat 95. Jadi dia bagi nombor eh. Dia bagi nombor contoh ada 8, 6 dengan 14. Kalau ingat balik cikgu pernah bagi tahu, dengar eh. Kalau tak ada apa-apa nak cakap, tolong tutup mic eh. Okey. Cikgu pernah cakap kalau tolak nombor yang berada kat depan ni dia nombor yang besar eh. Kena nombor yang besar. Ingat sampai bila-bila. Sebab nombor kecil dia tak boleh tolak nombor besar eh. Jadi yang kat depan dia ni kena nombor yang besar. Kalau awak tengok dekat sini 8, 6, 14 8, 6, 14. Apa nombor yang paling besar dekat sini? Siapa boleh tolong cikgu? Bagi tahu cikgu apa nombor paling besar 8, 6, 14? 8, 14. Okey, bagus Adam Mikael. Okey, baik. 14. Jadi awak ambil nombor yang paling besar ni, letak dekat depan. 14. Sini pun sama, 14. Okey, ini muka surat 95, soalan D. Okey, seterusnya. Dah ambil yang ni, 1. Jadi tinggal lagi 6 dengan 8. 6 dengan 8. 6 dengan 8. Jadi 6 ni awak boleh letak kat sini 1. Lepas tu yang bawah tu boleh letak 8. Ya. Yeah. Jadi kena kira. Jadi awak boleh kira 14 tolak 6. Jadi berapa? Siapa boleh tolong cikgu? 14 tolak 6. 8. Ya? Yeah? Khairul Zikri. Bagus. 8. Bawah 14 tolak 8. Amsyah, 14 tolak 8. 6. Okey, 6 eh. 6. Okey, kalau awak tengok dekat sini, nombor dia dia pakai nombor yang sama saja. Nampak 8, 6, 14. 14, 6, 8. Lepas tu 14, 8, 6. Cumanya kalau awak tak berapa pasti, keliru, awak tak yakin, jadi awak mungkin boleh kira 14 tolak 6. 14 tolak 6, 14 tolak 6, kira-kira. Okey, dapat 8 eh. Lepas tu 14 tolak 8.
14 tolak 8 kira macam kawan cakap tadi 6. Nampak eh? Cara untuk buat muka surat 95. Okey, mungkin awak masih lagi keliru, cikgu bagi satu lagi contoh. Cikgu bagi satu contoh F eh? F. Okey, F. Soalan F. Padam jap, sabar ya. Okey, soalan F dibagi apa? Dibagi F 8 9 17 8 17. Jadi dekat sini siapa boleh tolong cikgu? Dekat sini kita nak tulis nombor apa? 17. Ya sini Ali. Okey, tengok 8 9 17. Cikgu bagi tahu nombor depan adalah nombor paling besar. Jadi, tulislah kat depan ni nombor paling besar 17. Lepas tu sini pun 17. Sini 17, sana pun 17. Yang depan tu sama, atas bawah 17. Jadi sebelah sini awak letak satu, sama ada awak letak sini 8 ataupun 9, dua-dua pun boleh. Jangan letak dua lah, antara salah satu. Sini letak 8, sini letak 9. Jadi seterusnya mungkin awak kena kira lah 17 tolak 8 17 tolak 8 berapa? 17. Kalau tak dapat buat, boleh buat patah mancis. Cikgu kira sama-sama sekali dengan awak. Awak sama, dalam masa yang sama awak pun boleh kira juga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 tolak 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 tinggal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lepas tu yang bawah pun sama. Boleh kira juga sama. Pertama mancis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Mungkin nampak banyak kan? Kalau awak tak nak salah, boleh buat macam ni. Buat batang mancis dulu. Tak apa, lambat tak apa. Janji jawapan jangan salah. Okey, buang 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siapa boleh beritahu cikgu jawapan dia berapa? Kira tengok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey Jadi cikgu harap lepas ni awak boleh buat tu 95. Cikgu dah bagi dua contoh. 95 yang ni. Lepas ni awak cuba buat yang ni. 95. Tanda kat bawah ni 95. Hari ni 25. 25 hari bulan 6. Okey. Dua contoh. Seterusnya cikgu nak awak buka 98 dengan 99. 98 muka surat 98. Yang kena buat belum buat lagi. 98 sama 9 tengok dulu. 95 tadi satu buat. 95 buat lepas ni. 98 99. 98 sama 9 ni tengok dulu. Yang gambar gajah ni. Okey, tengok gambar gajah ni. Ini tambah tolak bentuk lazim. Yang biasa ni
Ni latihan matematik memang perlukan latihan banyak eh. Supaya awak, walaupun awak rasa awak dah pandai, tapi matematik ni memang kena perlu latihan yang banyak. Barulah awak akan semakin mahir dan elakkan, dapat mengelakkan awak daripada buat kesilapan ataupun kesalahan kalau awak selalu buat latihan. Yeah? Okay, untuk muka surat 98, cikgu cuba tunjukkan awak dua contoh. Kita tengok cikgu. F. Okay, tengok F. Muka surat 98, F. 83, dia dah bagi bentuk lazim siap-siap dekat awak. Tolak 52, bentuk lazim. Kalau ingat hari tu cikgu dah bagi tahu. Tapi hari tu cikgu bagi modul kan, yang ni buku aktiviti. Okey, jadi 83 tolak 52. Macam biasa, buat daripada belakang dulu ya. Buat daripada belakang dulu. Kalau bentuk lazim, buat di belakang. 3 tolak 2. 3 tolak 2 berapa? 3 tolak 2 senang. 3, cikgu cakap kalau nombor bawah daripada 10, boleh guna tangan. Cumanya cikgu harap awak tak tertukar dengan tambah. Tambah, ingat jangan tertukar dengan tambah. Okey, tolak. Tolak 3 1, 1, 2, 3. Okey, 3 tolak 2. 1, 2. Jadi tinggal 1. Buang 2, tinggal 1. Okey, ini cikgu rasa awak tak ada masalah ni. Okey, ini saja cikgu nak ingatkan awak balik. 8 tolak 5. Kalau bawah nombor daripada 10, ingat sampai bila? Nombor yang 8 ni dia bawah daripada 10, boleh guna jari. Okey, keluarkan jari. Okey, kira dulu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Okey, 8, jadi cikgu 8, tolak 5. Jadi tolak, kena buang 5. 1, 2, 3, 4, 5. Buang 5, tinggal 3. Okey, jadi jawapannya adalah 31. Jadi cikgu rasa 98 ni awak tak ada masalah ni. Cumanya awak kena buat satu-satulah. Okey, kita terus pergi 99 Tengok muka surat 99 yang ada penyu dekat bawah tu, ada kura. Okey, tengok yang G. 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 G, soalan dia 80. Okey, tolak. Diameter kita cari 40. Lepas tu dia bagi 3, sama dengan 30. Jadi diameter kita cari yang dalam kotak ni dalam kotak ni berapa? 80 tolak berapa sama dengan 30. Okey, jadi soalan ni dia minta kita cari dalam kotak kosong ni Jadi sama je. Tutup dulu depan. Okey, kosong, kosong ataupun sifar. Tolak berapa jadi sifar. Ni tak ada apa-apa jadi kat sini kosong sifar ataupun kosong, tolak kosong. Sebab apa dia tak ada apa-apa nilai kat sini, ada kosong tolak kosong ni. Jadi kat sini jawapan dia awak boleh letak kosong. Seterusnya, tutup belakang, letak depan. Kira yang kita kira yang depan. 8 dia kata tolak berapa jadi 3. 8 tolak berapa jadi 3. 5. Ada kawan awak cakap 5. Okey, cara dia mungkin yang tak tahu lagi, sama je. Kita guna balik batang pensel, 1, batang mancis ke, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, 8. 8 ni menunjukkan yang kat atas ni, 8 Lepas tu dia tolak, dia buang. Kita tak tahu dia buang berapa. Berapa yang dia buang ni kita tak tahu. Ada kawan awak cakap 5, tapi kita nak tahu cara kira dia
Berapa yang dia buang ni tak tahu. Dia buang dia buang batang mancis ni berapa, tapi last kali tinggal 3. Dia buang tinggal 3. Jadi yang dia buang adalah ini yang dia buang. Ya, yeah? 1 2 3 4 5 betul kawan awak cakap tadi 5. Jadi macam ni kena faham. Jadi jawapan ni yang kat depan ni. Yang kat tengah ni adalah yang dia buang. Okey, cikgu tunjuk lagi satu contoh. Tengok H. H. Soalan dia adalah 96 tolak buang, dia buang berapa? Lepas tu tinggal 16. Ayah. Sekejap nak tengok. Ayah. Okey. Ni pun sama. Buat daripada belakang dulu. 6 dikata tolak berapa jadi 6. 6 ni tolak berapa jadi 6. 6. Jawapan dia dapat 6 juga. Dia ada tolak apa-apa ke? Jadi sama ini dia dah ada 6. Bila dia tolak pun ada 6. Jadi kemungkinan dia tak ada tolak apa. Jadi kat sini kosong. Sebab 6 tolak kosong sama dengan 6. 6 tolak sifar sama dengan 6. Maksudnya dia tak buang dia tak buang apa-apa. Okey, jadi kat sini adalah kosong. Seterusnya tutup. Okey, 9 dia buang berapa? Tinggal 1. 9 dia buang berapa? Tinggal 1. Jadi buat batang mancis. 1 berapa? 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Mula-mula dia ada 9 batang. Ya. Nak pergi tandas. Pergi. Okey, jadi ada 9 datang pensel, lepas tu dia buang dia buang batang mancis tu tinggal 1. Jadi tinggal 1 ni je yang dia punya. Jadi yang dia buang ni berapa? Buang ni belakang ni lah. Dia buang 1 2 3 4 5 6 7 8. Jadi dia buang 8. Jadi jawapan ni adalah 80. Satu lagi contoh. Cikgu bagi contoh J. Okey, J. J ni dia beza sikit yang tadi, sebab dia bagi tempat kosongnya atas. Dia meter kita cari dekat atas ni. Jadi dia bagi 10. Lepas tu dia bagi jawapan dia 77. Okey, jadi dia minta kita cari yang dekat atas ni. Jadi tutup atas. Okey, tutup atas tinggal tu je. Berapa tolak dengan sifar ataupun kosong, kosong sifar. Okey, tolak sifar tinggal 7. Berapa tolak sifar jadi 7. Okey. Jadi yang ni daripada jawapan dia ni. Dia ada 7, 1 2 3 4 5 6 7. Dia ada 7 batang pensel. Dia ada buang tak? Okey, nampak dia tak ada buang Dia tak ada buang sebab ini sifar kata pun kosong. Dia tak ada buang apa-apa. Jadi jawapan kat atas ni adalah tetap 7. Sebab apa 7? Sebab dia tak ada buang apa-apa sebab sini sifar. Jadi 7 tolak sifar jawapan dia sama juga 7. Okey, jadi kat depan ni yang atas ni awak tengok betul-betul ini mungkin mengelurkan sikit. Padam dulu yang bawah sini. Okey, soalan dia. Berapa tolak 1 jawapan dia 7. Okey, jadi yang ni awak buat ambil jawapan yang ni dulu.
Eh, awak ada 7 batang mancis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eh, dan ini awak punya eh. Contohnya ni awak punya. Mula-mula awak ada yang ni, tak tahu jumlah dia. Kemudian awak buang satu, awak tak tahu ni berapa atas ni. Awak buang satu, eh, awak buang satu, jadi yang tinggal adalah 7. Okey, cikgu dah tulis kat bawah ni 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dan awak buang satu. Buang ni macam ni. Awak dah buang satu. Jadi kalau nak tahu yang ni, awak perlu tambah semua sekali termasuk yang awak buang. Termasuk yang awak buang. Contohnya yang ni lah awak buang. Jadi kena kira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi jawapan kat sini 8 eh. Sebelum awak buang satu tu awak ada 8 batang mancis. Okay, last eh. Last cikgu tunjuk satu lagi contoh. Yang ni mungkin yang ni mungkin mengelukan sikit. Dia beza eh. Kalau disu cahaya yang kat tengah ni lain dengan yang atas ni. Dia tak sama. Untuk tolak lah. Satu lagi contoh last. Okey, yang ni cikgu letak sendiri. Okey, dia minta cari kat atas ni. Sini 3. Cikgu letak-letak je. Sini cikgu nak letak 4. Jadi kat sini jawapan dia sini 2. Cikgu buat sendiri ni 2. Yang kat tepi ni kita nak letak berapa? Kita letak 5. Ini cikgu buat sendiri eh. Tak, bukan soalan je eh. Ini satu contoh lain. Okey. Buat daripada belakang dulu eh. Berapa tolak buang 3? Berapa tolak 3? Jawapannya 2. Okey, kalau jumpa soalan macam ni, cikgu ulang balik. Ambil jawapan awak ni. Contohnya ini batang mancis eh. Batang mancis awak ada 2. Dengan awak sekarang ni awak ada 2. Sebelum ni ada banyak ni. Banyak, ada banyak eh. Kat atas ni awak ada banyak. Tapi tak tahu berapa jumlah dia. Dan awak dah buang 3. Dan setelah awak buang 3 ni, dengan awak ada lagi 2 batang mancis. Okey, jadi buat dulu. Yang awak ada, ada 2 batang mancis. Okey, ini awak punya 2 batang mancis. Dan awak dah buang 3. 1, 2, 3. Awak buang. 1, 2, 3. Ini buang eh. Maksudnya awak buang. Yang ini yang dengan awak sekarang. Jadi nak cari atas ni, awak perlu kira semua sekali ni. Maksudnya tambahlah. Awak perlu kira semua sekali. Jadi awak kira. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi kat atas ni adalah 5. Kalau nak tahu betul tak betul, tutup yang ni. 5. Tolak 3. 5 tolak 3. 5 tolak 3 dapatlah 2. Okey, jadi jawapan kat atas ni adalah 5. Sebelah sini pula. Berapa tolak 4 sama dengan 5? Okey. Sekali. Awak ada berapa kat atas ni? Tak tahu. Dah buang 4, tolak buang 4 jadi tinggal 5. Jadi dengan awak sekarang ni ada 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ini yang dengan awak. Dan awak dah buang 4. 1, 2, 3, 4. Ini buang. Maksudnya awak dah buang ni. Jadi nak cari yang atas ni, kena kira semua sekali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey. Jadi 95 tolak 43 dapat 52. 95 tolak 43 dapat jawapan dia 52. Jadi ini yang kita dapat. Okey. Nanti kalau awak tak apa jelas, awak boleh tengok balik nanti. Yang ni perbincangan contoh yang cikgu buat ni. Cikgu rekod yang kita bincangkan pada pagi ni. Awak boleh tengok kembali rakaman yang akan cikgu beri nanti.
Okey, jadi lepas ni tadi cikgu nak awak tanda, cuba buat 95. 95. Lepas tu yang kita bincang tadi 98 dengan 99 eh. Lepas ni awak cuba buat 95, 98, 99. Okey, dah tanda. 95, 98 dan 99. Okey. Jadi kita jumpa lagi minggu depan eh. Cikgu awak dapat faham lah apa yang cikgu tunjukkan tadi. Okey, jumpa lagi minggu depan. Okey, bye. Cikgu, kena cikgu. Kejap, seorang-seorang. Siapa ya? Cikgu Fauzan. Ya, Fatifu. Siapa tadi? Cikgu. Cikgu. Kena buat muka surat berapa ke? Okey, muka surat apa ni? Kayu Zikri. 95, 98, 99. Nampak kan? 95, 98, 99. Nampak. Okey. Awak boleh terus buat. Okey, terima kasih. Terima kasih, cikgu. Assalamualaikum. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu.